You lah off. I tak nak off. You lah. Tak boleh lah you luan. Kalau I off duluan, I rindu lah sama you nanti. Waktu bercinta, semuanya terasa indah belaka. Namun jika kantoi dengan keluarga, maka lain pula jadinya. Inilah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang remaja yang sedang leka membuat panggilan video, tidak menyedari bahawa bapanya sedang memerhatikan daripada belakang. Bosan melihat drama romantis daripada anaknya, akhirnya si bapa mula bersuara. Dah makan dah, you? Besok siapa nak? You, you dah taik lah. You bawa mulut. Nanti demam sesuatu. You dah tak apa? You, makan nanti jalan. Bukan selalu. You, tak boleh lah. Okay, besok kita yang makan, okay? Okay, you. You. Jam 11.30 sudah ni. Dari jam 9 lagi kita berbisik begini. Besok kamu, okay? Jadi? Alah. Besok kamu, besok siapa? Yelah you. Off lah. You lah dulu off. Tak, you lah off. I tak nak. You lah dulu off. Nanti, I tak boleh lah you. Jangan melawan. Kalau I am off tu. You lah off. I tak nak off. You lah, tak boleh lah you. You, mesti dengar cakap. Off. Okay? Tak boleh you. Nanti, I tak boleh kalau I off duluan. Kalau I off duluan, I rindu lah sama you nanti. Kan besok ikon. Biar lah bapak yang tolong off, bang. Bapak yang off. Besok ikon. Bapak yang tolong off. Imam. Ayu, I lah. You Susana off. Mari bapak off. Mari bapak off. You Susana off. Mari papa off. You nak pergi mana? Mari papa off. You pergi mana? Pergi bulan? I rindu you. I rindu you lah. Hey, you nak pergi mana, you? Setan, you? Yeah. You nak pergi mana? Ada setan malam-malam, you? Yeah. You.